Hai, hari ini menu kita miso sambal mushroom spiral. First, panaskan kuali dan minyak. Masukkan guna shimeji mushroom dan shiitake mushroom. Korang boleh guna king oyster mushroom atau butter mushroom juga. Goreng sekejap dan letak tepi dulu. Sekarang kita masak spiral dulu. Masukkan sedikit garam. Apabila air menggelagap, masukkan spiral. Masak selama 5 minit. Lepas 5 minit boleh keluarkan. Sekarang kita masukkan sedikit minyak. Tumiskan bawang putih hingga naik bau. Masukkan mushroom yang disediakan tadi. Sekarang sudah boleh masukkan miso paste. Jika korang suka spicy, jangan lupa letak 1 sudu nyonya sambal sosmama. Sambal ini cukup rasa dan cukup pedas. Korang boleh tekan bel kuning di bawah untuk dapat 1 nyonya sambal sosmama yang sedap ni. Lepas tu boleh masukkan krim yang secukupnya. Gaul-gaul sampai sepati. Sekarang boleh masukkan spiral. Gaul-gaul sampai sepati. Dah siap. Memang sedap, creamy, komplit rasa umami. Selamat mencuba dan jumpa lagi.